Lepas semayang rasa tak sedap, boleh tak semayang mula? Jawabnya boleh, tetapi biarlah rajih. Berat belah terlupa wuduk, berat belah tinggal Fatihah tadi. Nak, dia lagu tu. Kalau kita ajar tak berasa tak sedap semayang mula, akhirnya semua kita nak semayang semula. Sebab tu buat betul-betul. Nak, biar rajih. Oh, berat belah. Tak baca Fatihah dah tadi. Nak, ni duk akan nasi dah baru tengok. Maya lho, rasa kat tamu dah baca Fatihah tadi. Pasal kedegah sangat tadi. Itu rajih dia panggil. Faham tak lagi? Tak duduk aman, pasal tak sedap semayang mula. Pasal tak sedap semayang mula, dah habis dengan semayang yang umur.